hakikatnya nikmat yang terlalu banyak ini kadang-kadang tidak disyukuri oleh kita manusia. Nikmat yang Allah beri kepada kita ini, Allah Subhanahu Wa Taala boleh ambil bila-bila masa sahaja. Bagaimana kita harus mengikat nikmat yang telah Allah berikan kepada kita? Mengerjakan amalan-amalan soleh menandakan tanda kesyukuran. Sekiranya kita bersyukur, kata Allah, Allah akan tambahkan nikmat. Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dia. Jumaat ini di dalam Al-Hidayah di TV3.